Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada petang ini kita sambung lagi pembelajaran PDPR kita, mata pelajaran munakahat. Murid-murid boleh buka kitab muka surat 31 dan 32. Baik, di dalam belajar tersebut, hari ini kita akan belajar masih lagi dalam tajuk perkahwinan yang diharamkan dalam Islam. Okey. Hari itu cikgu dah ajar perkahwinan yang diharamkan dalam Islam terbahagi kepada dua. Pertama, haram mu'abbad, iaitu haram selama-lamanya. Yang kedua, haram ghairu mu'abbad, iaitu haram sementara. Baik, hari ini cikgu nak terangkan tajuk haram ghairu mu'abbad, iaitu haram perkahwinan haram sementara. Baik, perkahwinan yang dihimpunkan iaitu dimadukan ada dua. Satu, perkahwinan adik-beradik. Yang kedua, perkahwinan anak saudara dengan ibu bapa saudara. Seterusnya, berkahwin dengan anak zina. Apa hukum kalau kita berkahwin dengan anak hasil daripada zina? Tahu zina? Zina tu maksudnya tanpa ikatan pernikahan yang sah dari segi Islam. Maksudnya dia dah mengandung dulu, anak dah ada dalam perut, baru dia nikah. Itu namanya anak zina. Baik, satu, hukumnya tidak haram lelaki berkahwin dengan anak perempuan hasil perzinahan kerana ia adalah ajnabi, iaitu halal dinikahi oleh lelaki itu dan tidak sabit pusaka dengan dan lainnya daripada segala hukum nasab keturunan kepadanya. Maksudnya, kalau nak berkahwin dengan anak hasil daripada perbuatan zina, hukumnya boleh, tidak haram. Maksudnya, kerana anak yang hasil daripada perbuatan zina itu halal dinikahi. Maksudnya kita boleh nikah dengan dia. Okey. Dan tidak dapat mempusakai harta disebabkan keturunan. Dia bukan keturunan kita, maka dia tidak boleh mempusakai harta. Yang kedua, haram ke atas perempuan berkahwin dengan anak zina yang dilahirkannya. Maksudnya, seorang ibu tadi dia mengandung. Dalam perut ada anak zina. Anak tu lahir, besar, dah bujang, lelaki. Ibu pula jatuh cinta dengan anak zina ni tadi, nak kahwin dengan dia. Itu yang dimasukkan haram. Tak boleh menurut Islam. Kerana apa? Anak itu merupakan keturunan kepada ibunya. Maksudnya anak itu anak kandung ibu dia. Tak boleh kahwin. Itu maksudnya. Okey. Dan yang ketiga, lelaki harus berkahwin empat. Maksudnya lelaki dibolehkan berkahwin empat di dalam Islam. Satu, harus bagi seorang lelaki yang merdeka mengahwini empat orang perempuan. Ini bagi lelaki yang mampu. Mampu dari segi harta, mampu dari segi tanggungjawab. Dia dibolehkan untuk berkahwin empat sekiranya mampu. Kalau tak mampu, baik berkahwin seorang sahaja isteri. Ini maksudnya dalam Islam. Tapi kalau lelaki tadi dia mampu segi duit, mampu segi kewangan, mampu segi, dari segi tanggungjawab, boleh bersikap adil, maka dia boleh berkahwin empat. Yang kedua, jika berkahwin lebih dari empat orang perempuan, maksudnya dia nak kahwin lebih daripada empat, mungkin nak lima orang perempuan, lima orang nak jadi isteri dia, dengan satu akad nikah, maka batallah akad nikah tersebut. Dalam Islam hanya dibenarkan lelaki kahwin empat orang saja, tapi dia tak kahwin dengan lima orang perempuan. Maka kalau dia buat juga akad pernikahan tu, hukumnya terbatal. Dan yang ketiga, jika berkahwin lebih daripada empat dengan dua akad, maksudnya dia berkenikah lebih daripada empat orang isteri. Okay. Tetapi dia gunakan dua kali akad pernikahan. Lafaz pernikahan tu dia guna dua kali. Okay. Hukumnya seperti kes iaitu menghimpunkan dua saudara perempuan.
Tu maksudnya. Maksudnya di sini hukumnya hukumnya dibolehkan, diharuskan. Baik, seterusnya. Kesan murtad pada perkahwinan. Satu, perempuan yang murtad. Murtad ni apa? Murtad ni maksudnya keluar daripada agama Islam. Perempuan yang murtad tidak halal dikahwini oleh orang Islam. Nah, maksudnya dia agama Islam. Tiba-tiba dia murtad, dia keluar daripada agama Islam, masuk agama Hindu. Kemudian orang lelaki Islam itu nak berkahwin dengan dia. Maka tak bolehlah. Ya, sebab dia telah murtad, keluar daripada Islam. Yang kedua, suami dan isteri atau salah seorangnya telah murtad. Nah, maksudnya, satu, jika sebelum disetubuhi, terpisahlah mereka ketika itu juga. Maksudnya, suami tadi murtad. Suami tadi beragama Hindu, isterinya beragama Islam. Jika suami dan isteri tadi belum melakukan perhubungan, suami isteri bersetubuh, maka dia terpisahlah ikatan pernikahan dia. Ba, jika setelah disetubuhi isteri ini tadi, pemisahan mereka terhenti selama adat. Pertama, jika kedua-duanya kembali semula kepada Islam dalam tempoh adat, berkekalanlah pernikahan mereka terdahulu. Maksudnya, jika suami tadi dengan isteri tadi telah melakukan persetubuhan, telah melakukan hubungan suami isteri. Okay. Tiba-tiba si suami, si isteri ni tadi dia telah murtad. Maka dia ingin kembali semula kepada Islam. Maka pernikahan dia tidak terbatal. Maka dihukumkan sah. Yang kedua, jika tidak kembali kepada Islam semula, ternyatalah pemisahan antara mereka dikira kuat. Kuatku atasnya mulai ketika berlaku murtad kedua-duanya atau seorang daripada mereka. Maksudnya kalau salah seorang tidak masuk Islam kembali, maka dikira kedua-duanya itu telah dikira murtad. Maka terpisahlah ikatan pernikahan dia. Wallahu a'lam bishawab.